ni ayam saya ni dah saya terap. Saya nak tambahkan ni. Minyak zaitun, olive oil, okey. Okey, lepas tu kita nak kena ni ya, pasang ni. Nak bakar. Okey, ayam ni dah dimasukkan ke dalam apa, besi dia untuk nak di grill. Okey. Bahan-bahan lain ni saya akan masukkan ialah bawang besar, bawang putih saya masukkan ni, cili, tomato, bawang besar dan cili padi. Okey, saya akan masukkan dalam ni. Okey, nanti kita akan blend, kita buat kuah dia. Okey. Jam. Okay, ayam dah masak ni.